Baik, kita mulakan surah Yusuf mulai daripada ayat 32. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat, telah berkata ia, fadzalikunna, maka yang demikian itu, allazi, orang yang, lum tunnani, telah kamu cela akan daku, fihi, padanya, walakot, dan demi sesungguhnya, rawattuhu, telah aku inginkan, telah aku pujuk, dulu kita bahasakan pujuk, telah aku pujuk akannya, an, dari nafsi, diriku, pas tak soma, maka telah berteguh ia, bracket menolak, walain, dan demi jika, lam yaf'al, tidak ia perbuat, ma, akan apa yang, amuruhu, aku suruh akannya, layus jananna, nescaya ia, nescaya ia mesti dipenjarakan, walayakunan, dan nescaya ia mesti jadi, minas saghirin, daripada orang-orang yang hina. Baik, saya masuk mula. Kisah berkaitan Nabi Yusuf dengan Zulaiha, yang mana daripada kisah Zulaiha memujuk Yusuf untuk menurut kemahuannya, tapi Yusuf enggan dan berlari-lari, dikejarnya sehingga baju Yusuf koyak daripada belakang. Maka keputusan daripada suaminya memenangkan Yusuf dengan bukti yang nyata, kerana koyak daripada bajunya koyak di belakang. Maka cerita ini tersebar luas di kota-kota, mengenai gosip berkaitan Zulaiha menggoda anak mudanya. Jadi Zulaiha telah memanggil perempuan-perempuan ini, dan Zulaiha buat tak tahu cerita ini, atau buat tak dengar lah. Dia datang untuk berjamu ke istananya.
Ya, pada masa itu masing-masing diberikan sebuah pisau dan buah-buahan. Jadi dipersilakanlah untuk makan, ya, dan mengupas buah-buah tadi. Maka Nabi Yusuf suruh diperintahkan oleh Zulaikha untuk keluar. Ya, lalu saja depan perempuan-perempuan ini yang selama ini telah, ya, menghina-hina, ya, Zulaikha di belakang Zulaikha. Ya, setelah lalu, ya, maka perempuan-perempuan yang menghiris buah tadi tak menyedari dia telah menghiris tangan-tangannya. Padahal setelah melihat seorang lelaki yang lalu, yaitu Yusuf. Dan cukup dia mengagumkan buat mereka. Ya, sehingga dikatakan ini bukan manusia, ini mesti malaikat. Macam itulah. Jadi, setelah tangan-tangan mereka terhiris, maka Zulaikha pun berkata, qalat, telah berkata ia, fazalikunna allazi lumtunnani fi. Maka yang demikian itu orang yang telah kamu cela akan daku padanya. Jadi sebelum itu Zulaikha buat tak tahu, tak dengar, seolah-olah dia tak tahu cerita, dia kena gosip. Jadi setelah mereka terhiris tangan-tangannya, maka Zulaikha mengatakan, ini kalau nak tahu. Tak nak tahu siapa ni? Yang lalu ni tadi. Dia bukan malaikat. Ya, itulah orang yang engkau gosipkan aku. Dia punya bijak Zulaikha tadi. Ya, kalau nak tahu, itulah orang yang kau gosipkan aku. Ya, engkau baru tengok sekali, tangan dah terhiris-hiris. Saya lagi lama dengan dia dah banyak terhiris dah. Mana hati itu dah banyak terhiris. Ya. Ibaratnya macam itulah. Kamu baru sekali tengok tangan terhiris tak sedar. Yang aku ni hari-hari, ya, bersama dengannya, ya, lagi terhiris. Macam itulah bahasanya. Ya. Lalu dia mengatakan, walaqad rawattuhu an nafsi fastasoma. Dan demi sungguhnya telah aku pujuk akannya dari diriku, maka telah berteguh ia. Maksudnya, ya, si Zulaikha menceritakan bahawa sebenarnya dia memang, ya, pujuk dia. Ya, aku inginkan dia, tapi dia ni keras, enggan dia tak nak. Ya, kalau nak tahu. Walain lam yaf'al ma'amuruhu, dan demi jika tidak ia perbuat akan apa yang aku suruh akannya, layus jananna, nescaya ia mesti dipenjarakan, walayakunan minas sagirin, dan nescaya ia mesti jadi daripada orang-orang yang hina. Ya, kali ini kalau dia tidak mau mengikut kemahuanku, kita bahasakan begitu. Kali ini kalau, ya, dia tidak mau mengikut kemahuanku, aku nak penjarakan dia. Ya, tahulah dia tinggi rendah dunia ini. Macam itulah. Dikatakan minas sagirin, daripada orang-orang yang hina. Selama ini aku muliakan, ya, tapi dia tidak mau menurut kemahuanku. Nanti dia tahulah, ya, kedudukan dirinya. Macam tu. Ya. Baik, kita sambung lagi yang baru masuk ayat 33. Ya. Kita teruskan. Qala, telah berkata ia, Rabbi, wahai Tuhanku, as-sijnu, penjara, ahabbu, lebih aku sukai, ilayya, kepadaku, mimma, daripada apa yang, yada'unani, mereka mengajak akan aku,
ilaihi kepadanya. Wa illa dan jika tidak. Tasrif engkau palingkan. Anni dariku. Kaidahunna akan tipu daya mereka. Asbu aku cenderung. Ilaihina kepada mereka. Wa akun dan aku jadi. Minal jahilin. Daripada orang-orang yang jahil. Baik, saya masuk muka. Sekarang Zulaiha, dia tidak keseorangan. Dia selama ini, dia keseorangan. Dan bila menjadi buah mulut orang di luar sana, menceritakan tidak patutnya Zulaiha itu menggoda anak mudanya. Tapi sekarang ini, Zulaiha sudah ramai. Dan perempuan-perempuan itu pun menyokong untuk membantu Zulaiha dan memujuk Yusuf menurut keinginan mereka. Jadi mereka dah ramai. Jadi kalau dia tak nak ikut, kami akan penjarakan dia. Nanti dia tahulah. Macam tu lah bahasa. Jadi Nabi Yusuf sudah digertak demikian. Maka Nabi Yusuf kata, qala telah berkata, dia berdoa dengan Allah. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yada'unani ilaihi. Wahai Tuhanku, penjara itu lebih aku sukai kepadaku daripada apa yang mereka mengajak akan aku kepadanya. Jadi pilihan Nabi Yusuf, penjara itu lebih baik daripada aku menuruti perempuan-perempuan itu. Wa illa tasrif anni kaidahunna. Dan jika tidak engkau palingkan dariku akan tipu daya mereka. Asbu ilaihinna. Aku cenderung kepada mereka. Wa aku minal jahilin. Dan aku jadi daripada orang-orang yang jahil. Jadi, Nabi Yusuf minta perlindungan dengan Allah Ta'ala. Supaya dapat memalingkan dirinya daripada tipu daya perempuan-perempuan itu. Kalau Nabi Yusuf, kalau Allah tidak membantunya memalingkan daripada tipu daya mereka, sudah tentulah Nabi Yusuf akan cenderung kepada mereka, lalu Nabi Yusuf akan jadi orang yang jahil atau orang yang bodoh seperti orang-orang lain yang menurut hawa nafsu. Sebab itu, Nabi Yusuf memilih penjara itu lebih baik. Dia berdoa kepada Allah. Baik, sama lagi ayat 34. Fastajaba. Maka telah memperkenankan ia. Maka telah memperkenankan ia lahu baginya. Rabbuhu oleh Tuhannya. Fasorofa. Maka telah ia palingkan. Anhu darinya. Kaidahunna akan tipu daya mereka. Innahu sesungguhnya dia. Dia As-Sami'u maha mendengar.
Al-Alim, lagi maha mengetahui. Saya masuk semula. Fastajaba lahu rabbuh, maka telah memperkenankan ia baginya oleh Tuhannya. Ya, doa Nabi Yusuf tadi, ya Allah perkenankan. Fasarafa anhu kaidahunna, maka telah ia palingkan darinya akan tipu daya mereka perempuan-perempuan itu. Akhirnya perempuan-perempuan itu termasuk Zulaiha putus asa dari memujuk Yusuf, dan mereka gunakan kuasa, mereka penjarakan Yusuf. Itulah salah satu daripada Allah perkenankan, ya, untuk memalingkan tipu daya mereka. Innahu was-sami'ul alim, sesungguhnya dia, iaitu Allah, dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Baik, saya sambung lagi ayat yang ke-35. Summa, kemudian bada'a, telah ia mulai, lahum bagi mereka, min daripada, ba'dima sesudah sahaja, campur ma tu sahaja, ba'dima sesudah sahaja, ra'awu telah melihat mereka, al-ayati akan tanda-tanda, layas jununnahu, sungguh mereka mesti penjarakan akannya, sungguh mereka mesti penjarakan akannya, hatta sehingga, hin satu ketika. Saya masuk mula. Suma bada'a lahu min ba'di ma ra'awul ayat, kemudian telah ia mulai bagi mereka, atau ya, bahasa lain, telah terbit, ya, ia bagi mereka pun boleh, ya. Daripada sesudah saja telah melihat mereka akan tanda-tanda, maknanya mereka dah nampak bahawa, ya, tak ada satu tanda yang Yusuf mau pujukkan mereka. Jadi, ya, Yusuf tetap berkeras. Dia tidak mau ikut pujukan perempuan-perempuan itu. Itu dikatakan tanda-tanda dah nampak. Tak ada tanda yang Yusuf nak. Ya, maka keputusannya ialah layas junun nahu, sungguh mereka mesti penjarakan akannya hatahin, sehingga satu ketika. Jadi keputusannya, maka mereka penjarakanlah Yusuf, ya, sehingga satu ketika. Ketikanya tu, ya, akan diterangkan kemudian. Sampai bila akan diterangkan kemudian, ya. Wadakhalah, sambung lagi, dan telah masuk ia, ma'ahu bersamanya, as-sijna di penjara, fatayani dua pemuda,
Qala telah berkata ia, ahaduhuma, oleh salah seorang keduanya. Oleh salah seorang keduanya. Ini sesungguhnya aku, aroni, telah bermimpi aku. Aksiru, aku memerah. Khamron, akan aku memerah. Dalam bracket anggur. Dalam bracket dia anggur. Khamron jadi arak. Waqala, dan telah berkata ia, al-akharu, oleh yang lain, ini sesungguhnya aku, aroni, telah aku bermimpi. Ahmilu, aku memikul. Fauqa, atas. Roksi, kepalaku. Khubza, akan roti. Ta'kulu, ia makan. At-tayr, oleh burung. Minhu, daripadanya. Nabbi'hum, khabarkanlah oleh engkau kepada kami. Khabarkanlah oleh engkau kepada kami bitakwili, dengan uraian. Inna, sesungguhnya kami, naroka, kami lihat akan engkau. Kami lihat akan engkau, min, daripada, al-muhsinin, orang-orang yang buat baik. Baik, saya masuk mula ya. Jadi keputusan ya Zulaiha dan dipersetujui oleh perempuan-perempuan lain ya untuk memasukkan Yusuf ke dalam penjara. Sekarang Yusuf masuk penjara. Ya, wadakhala ma'ahu sijna fatayani, dan telah masuk ia bersamanya ya di penjara dua pemuda. Ya, artinya ada kawan dalam penjara pun baru masuk, iaitu ada dua pemuda. Jadi ya mereka ya tengok Nabi Yusuf ni ya tak sama seperti orang lain. Ditengok muka saja Nabi Yusuf tu nampak dia punya cahaya kemuliaan dan kebaikannya. Jadi dua pemuda ini tidak mengapa-apakan Yusuf. Bahkan dia berkata, qala, telah berkata ia, ahaduhuma, oleh salah seorang keduanya, inni arani a'asiru khamra, sesungguhnya aku telah bermimpi aku memerah anggur jadi arak. Dia mimpi dia perah anggur jadi arak. Ini seorang.
Seorang lagi waqala al-akhar, dan telah berkata ia oleh yang lain. Inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza. Ya, sesungguhnya aku telah bermimpi aku pikul atas kepalaku roti. Ya. Ta'kulu tayru minhu. Ia makan oleh burung daripadanya. Aku mimpi aku pikul roti, tapi ya, roti itu dipatuk oleh burung. Roti yang aku bawa tu, yang aku pikul tu, ia dipatuk oleh burung. Nabi ta'wili. Khabarkanlah oleh engkau kepada kami dengan huraiannya atau takbirnya. Inna naraka minal muhsinin. Sesungguhnya kami lihat akan engkau daripada orang-orang yang buat baik. Jadi dipandang ya, Nabi Yusuf ni orangnya baik. Jadi dia mintalah ya agar ia dapat menghuraikan mimpi yang dirasa dia ganjil buat dia. Jadi ya, Nabi diminta supaya Nabi Yusuf tahu tak mengkhabarkan atau mentafsirkan mimpi itu. Dia nak macam itu. Ya. Baik, itu sama lagi ayat yang ke-37. Qala, telah berkata ia. La ya'tiyakuma. Tidak ia datang kepada engkau berdua. Tidak ia datang kepada engkau berdua. Ta'amun, makanan. Turzaqanihi, engkau berdua diberi rezeki. Engkau berdua diberi rezeki dengannya. Engkau berdua diberi rezeki dengannya, illa melainkan nabba'tukuma, aku khabarkan kepada engkau berdua. Aku khabarkan kepada engkau berdua bitakwilihi, dengan huraiannya. Qabla, sebelum, an, bahawa, ya'tiyakuma, ia datang kepada engkau berdua. Ia datang kepada engkau berdua. Zalikuma, yang demikian itu, mimma, daripada apa yang, al-lamani, telah mengajar ia akan daku. Telah mengajar ia akan daku, Rabbi, oleh Tuhanku. Ini sesungguhnya aku, taraktu, telah aku tinggalkan, millata, akan agama, kaumin, kaum, la yu'minuna, tidak mereka beriman, billahi, dengan Allah, wahum, walhal mereka, bil akhirah, dengan akhirat, mereka kafirun, orang-orang yang
kafir. Baik, sama semula. Kelebihan Nabi Yusuf, dia boleh mentakwilkan mimpi atau mentafsirkan mimpi. Ya. Jadi ini adalah mukjizat buat Nabi Yusuf Allah berikan. Tapi tidak ada pada nabi-nabi lain. Ini mukjizat kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Setiap mimpi, jangan cerita, dia boleh huraikan mimpi itu. Kita bukan umat Nabi Yusuf, kita umat Nabi Muhammad. Tidak dibenarkan untuk menghurai-huraikan mimpi atau mentafsir-tafsirkan mimpi. Jadi kita jangan percaya dengan buku-buku 100 atau 1001 mimpi. Jangan kita terpengaruh dengan tafsiran-tafsiran itu. Dan jangan kita sengaja minta tafsirkan mimpi kepada kawan-kawan kita atau saudara-saudara kita. Nanti kalau kita ceritakan mimpi yang kita lalui, kebetulan musibah mengenai kita, maka dia pun cepat mentafsirkannya. Patutlah dia mimpi macam tu, rupanya dia dapat musibah. Jadi dia dah tafsirkan yang tak baik. Kita umat Muhammad tak boleh tafsirkan demikian. Kita umat Muhammad, mimpi yang baik kita boleh ceritakan kepada orang yang suka. Mimpi yang tak baik, kita tutup buku. Maknanya jangan ceritakan kepada sesiapa. Terus berlindung dengan Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Kita berlindung dengan Allah. Kita padamkan pada memori kita. Jangan kita ikutkan mimpi itu dalam kehidupan, sehingga kita tak boleh nak buat apa-apa kerana takut dikejar oleh mimpi itu. Jadi umat Muhammad tak boleh demikian. Ini kita cerita ni kisah Nabi Yusuf. Allah telah memberikan kelebihan kepada Nabi Yusuf sebagai mukjizat buat Nabi Yusuf. Dia tahu tentang tafsiran mimpi. Baik. Kedua orang ini mereka adalah khadam kepada raja. Tetapi mereka berbuat kesalahan, dipenjarakanlah kedua ini. Jadi mimpinya telah diajukan kepada Nabi Yusuf. Suruh Nabi Yusuf khabarkan atau ceritakan atau huraikan mimpi itu. Jadi apa jawab Nabi Yusuf? Qala, telah berkata ia, la ya'tikuma ta'amun tarzuqani illa naba'tukuma bitawili qabla ayyatiyakuma. Kata Nabi Yusuf. Telah berkata ia Nabi Yusuf, tidak ia datang kepada engkau berdua makanan engkau diberi rezeki dengannya, melainkan aku khabarkan kepada engkau dengan huraiannya qabla ayyatiyakuma, sebelum bahawa ia datang kepada engkau berdua. Apa maksudnya? Maksudnya bukan hanya mimpi, tapi makanan yang belum sampai kepadamu, aku dah boleh bagi tahu apa yang akan dihidangkan kepada kamu. Macam tu sekali dia punya ilmu. Ilmu yang ada pada Nabi, Allah berikan kepada Nabi Yusuf. Bukan sekadar tafsiran mimpi, tapi makanan yang belum sampai lagi kepadamu, aku dah boleh bagi tahu apa yang nak engkau makan. Apa yang akan dihidangkan kepada engkau sebelum datang, aku dah boleh bagi tahu. Begitulah hebat. Zalikum.
Zalikuma, yang demikian itu mimma allamani Rabbi. Yang demikian itu daripada apa yang telah mengajar ia kepadaku oleh Tuhanku. Ini semua adalah Allah atau Tuhanku mengajarkan aku. Inni taraktu millata qaumi la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Sesungguhnya aku telah tinggalkan agama kaum tidak mereka beriman dengan Allah, walhal mereka dengan akhirat mereka orang-orang yang kafir. Orang kafir ni mana tak percaya. Ya, kenapa aku dapat hal ini, ilmu ini? Sebabnya aku tinggalkan agama orang yang tak percayakan Allah dan dia tak percayakan hari akhirat. Jadi sebab itu, aku dapat ilmu ini. Sebab aku tinggal, Allah ajarkan ilmu ini. Kerana aku meninggalkan agama yang mereka tak percayakan Allah, tak percayakan hari akhirat. Lagi sambung, wattaba'tu, dan telah mengikut aku. Dan telah mengikut aku millata agama abai bapa-bapaku. Ibrahim wa Ishak dan Ishak, wa Yakub dan Yakub. Makana tiada adalah ia lana bagi kami an bahawa nusyrika kami sekutukan billahi akan Allah. Ustaz, suara tak kuat sangat. Tak kuat sangat suara Ustaz. Oh ya ke? Jaya cek dia punya volume. Oh, volume dah tinggi. Jauh kot. Jauh sangat tu. Baik, teruskan. An nusyrika, bahawa kami sekutukan billahi dengan Allah, akan Allah, min syai'in daripada sesuatu. Zalika itu min fadlillah, daripada kurnia Allah. Alaina, atas kami, wa ala, dan atas, annas, manusia. Walakinna, dan akan tetapi, aksaron nas, kebanyakan manusia, la yashkurun, tidak mereka bersyukur. Semak semula. Wattaba'tu, dan telah mengikut aku, kata Nabi Yusuf, dan telah mengikut aku millata abai, agama bapa-bapaku, atau istilahnya moyang-moyangku, iaitu Ibrahim, wa Ishak, wa Yakub. Aku mengikut agama moyang-moyangku, iaitu Ibrahim, Ismail dan Yakub. Ini diceritakan kepada dua pemuda itu.
Ya. Bagaimana dia mempunyai ilmu, kelebihan ilmu itu. Maka nalana an nusyrika billahi min syai'. Tiada adalah ia bagi kami bahawa kami sekutukan akan Allah daripada sesuatu. Atau kita bahasakan, ya, kami tidak sekutukan Allah dengan sesuatu pun. Zalika itu min fadlillah alaina. Itu daripada kurnia Allah ke atas kami wa alan nas, dan ke atas manusia. Walakinna aksaran nasi la yashkurun. Dan akan tapi kebanyakan manusia tidak mereka bersyukur. Ini Nabi Yusuf, dia memaklumkan atau memberitahu ya kepada dua pemuda ini. Ya. Baik, sambung lagi. Ya sahibai, wahai dua sahabat. Boleh dengar tak? Clear tak? Boleh. Boleh ya. Wahai dua sahabat as-sijni, penjara. A'arbabun, adakah Tuhan-Tuhan, arbab ya. Adakah Tuhan-Tuhan? Kalau satu Rob. Rob tu mana satu lah Tuhan. Tapi kalau ramai arbab, ya, arbab. Itu. Tuhan-Tuhan mutafarriqah, yang berpisah-pisah. Yang berpisah-pisah. Khairun, lebih baik. Amillah, atau Allah. Al-Wahid, yang esa. Al-Qahar, lagi maha perkasa. Baik. Terima semula. Ya sahibayas sijni. Sahibayis sijni. Nak menunjukkan dua tu. Ya, asalnya sahibani. Ya. Lalu jadi sahibayis ni. Wahai dua sahabat penjara. Kata Nabi Yusuf. Arbabun mutafarrikun, ya, adakah Tuhan-Tuhan yang berpisah-pisah, khairun, lebih baik, amillah, atau Allah, al-wahidul qahar, yang esa lagi maha perkasa. Nabi Yusuf mengajak dua pemuda ini berfikir, sebab dua pemuda ini bukan Muslim. Ya, dia bukan Muslim. Ya, diajak berfikir. Ya. Tuhan yang berpisah-pisah, ya, lebih baik ataupun Tuhan yang satu tapi dia kuat. Dia maha perkasa, dia kuat. Mana lebih baik? Tuhan banyak-banyak, ya, dengan Tuhan yang satu tapi dia kuat. Mana lebih baik? Dia ajak berfikir, ya. Sebab mereka ni, ya, bukan musyrik, bukan Muslim, ya. Baik, sama lagi, ya. Ma ta'buduna, tidak kamu sembah. Min dunihi, daripada selainnya. Daripada selainnya. Illa, melainkan. Asma'an, nama-nama.
samaitumuha, telah kamu beri nama akannya. Telah kamu beri nama akannya. Antum, kamu, wa abaukum, dan bapa-bapa kamu. Ma tiada, anzalallah, telah menurunkan ia oleh Allah. Biha, dengannya, min sultan, daripada keterangan. Inilah hukmu, tiada keputusan illa lillah, melainkan bagi Allah. Amara, telah menyuruh ia. Allah, bahawa tidak boleh ta'budu, kamu sembah, illa iyahu, melainkan akannya. Zalika, itu, ad-din, agama, al-qayyim, yang lurus. Walakinna, dan akan tetapi, aksarun nas, kebanyakan manusia, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Baik. Saya masuk mula ya. Ayat yang ke-40. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an. Ya, tiada kamu sembah daripada selainnya, melainkan nama-nama. Samaitumuha, telah kamu beri nama akannya, antum, kamu, wa abaukum, dan bapa-bapa kamu. Ma anzalallahu biha min sultan. Tiada telah menurunkan ia oleh Allah dengannya daripada keterangan. Ya, jadi Nabi Yusuf memberitahu kepada kedua orang ini, kedua pemuda ini. Ya, tahu tak apa yang kamu sembah tu selain daripada Allah yang kamu sembah? Patung-patung itu adalah nama-nama yang kamu bagi nama. Ya, baik kamu ataupun bapa-bapa kamu. Dialah yang bagi nama. Ini Brahma, ni Krishna, ni ya, Lata, Uzza, Manat. Ya. Jadi nama yang kamu bagi nama, atau ya, moyang-moyang kamu terdahulu telah memberi nama patung ni nama. Ya. Nabi Yusuf bagi tahu kepada keduanya. Ya. Sedangkan katanya, ya, ma anzalallahu biha bin sultan, tiada telah menurunkan ia oleh Allah dengannya daripada keterangan. Allah tak turunkan pun bukti atau keterangan untuk menyembah berhala-berhala itu. Inilah hukmu illa lillah. Tiada keputusan atau hukum melainkan bagi Allah. Amara alla ta'budu illa iyah. Telah menyuruh ia bahawa tidak boleh kamu sembah melainkan akannya. Allah telah memerintahkan yang kamu tidak boleh sembah melainkan hanya kepadanya sahaja. Zalikad dinul qayyim, itulah agama yang lurus. Walakinna aksarun nasi la ya'lamun, dan akan tapi kebanyakan manusia tidak mereka mengetahui. Tengok cantiknya, ya, Nabi Yusuf. Ya, yang dihadapi, dia berdepan dengan dua orang musyrik. Dua pemuda ni, ya, orang musyrik, maknanya bukan beragama Islam.
Di agama mereka, agama menyembah berhala. Jadi, ya, dia nak keduanya mengharapkan supaya Nabi Yusuf dapat memberikan tafsiran mimpinya. Ya, tapi apa Nabi Yusuf kata? Ya, aku boleh terangkan bukan sekadar mimpimu, tapi lebih daripada itu. Bahkan makanan yang belum sampai kepadamu, aku boleh bagi tahu dulu apa yang nak sampai. Ya. Jadi Nabi Yusuf ini berdakwah dulu kepadanya sebelum dia mentafsirkan mimpinya. Jadi orang-orang ini, kedua ni, sudah tentulah dia menanti, menanti keputusan apa tafsirannya. Sambil itu dia dengar, apa yang Nabi Yusuf ceritakan tentang akidah. Maka Nabi Yusuf telah membuka minda mereka supaya mereka boleh berfikir. Seperti contohlah, kita tengok warta berita, tapi diselangi oleh iklan. Jadi nak tak nak, tengok jugalah iklan, sebab kita nak tengok warta berita itu. Jadi kita pun dengarlah iklan. Macam itulah Nabi Yusuf sebelum menerangkan tu tentang mimpi orang tu, orang tu pun dengarlah tentang akidah ini. Jadi artinya Nabi Yusuf sempat juga berdakwah walaupun ia berada dalam penjara. Sempat didakwah orang yang berada di penjara yang bersamanya. Inilah kisah Nabi Yusuf yang belum ada kesudahannya lagi, dan bagaimana nasib kedua orang tawanan ini yang bersama dengan Yusuf ini, dan apakah tafsirannya. Jadi jangan lupa kita sambung lagi akan datang selanjutnya, insya-Allah. Jadi sekadar itu untuk malam ini. Sultan dari Ustaz, bin Sultan daripada keterangan. Bin Sultan dari saya tak dapat. Daripada keterangan. Dengar tak? Daripada keterangan. Dengar. Terima kasih. Okay. Sultan ni dia dalam Quran ada makna keterangan, ada makna kekuasaan. Jadi sultan kita sebut bahasa sultan ni orang yang ada kuasa. Jadi ambil daripada bahasa Arab. Jadi dia ada dua makna. Satu dengan makna keterangan, satu dengan makna kekuasaan. Tapi di sini dengan makna keterangan. Ada lagi nak tanya? Tak apa, kita tutup dulu, nanti kalau ada pertanyaan.